one dance, baby. That one dance. Hi guys, Assalamualaikum and welcome back to my YouTube channel. Okay, so di video kali ni saya akan tunjuk kat korang cara nak ubah tampilan jam Android jadi iPhone. Ianya hanya menggunakan satu aplikasi sahaja dan cara dia sangatlah senang dan mudah. Petik jari je dah siap. Okay, so tanpa membuang masa, jomlah kita start. Okay guys, so setakat ni je dulu tutorial kita untuk video kali ni. Harap korang faham apa yang saya sampaikan, and jangan lupa like, comment, share and subscribe. Okay, itu je. Bye bye. Assalamualaikum. Jumpa lagi di video akan datang. Bye bye.